Mengulas perkara lain, Datuk Seri Ismail Sabri berkata tiada keperluan untuk melaksanakan saringan COVID-19 di semua penjara di seluruh negara. Saringan hanya akan dilakukan di penjara yang dikesan mempunyai kes positif. Macam juga penjara. Di penjara Sungai Buloh. Jadi tak perlu penjara-penjara lain kecuali ada COVID positif di penjara lain. Di Sungai Buloh pun kerana kedudukan blok Sungai Buloh ada 8 blok penjara. Oleh kerana satu blok saja yang kena, di blok yang berkaitan saja yang kita buat saringan. Mulai hari ini, saringan akan dilakukan terhadap 600 banduan penjara Sungai Buloh di blok yang dikesan mempunyai kes positif, termasuk semua 700 kakitangan penjara berkenaan. Datuk Seri Ismail Sabri bagaimanapun menegaskan tiada pelawat dibenar melawat banduan di penjara.